Hai, saya Kum Mustafa. Assalamualaikum. Saya ada cerita pasal gula Oreo Bioenrich. Betapa bagus gula ni sebab dia tanpa kalori, dia manis, dia sedap, dia selamat. Kat rumah okey lah. Kita guna ni kat rumah okey. Tapi bila kita kat luar, kat restoran macam takkan kita nak bawa bekas yang besar macam ni. So, Bioenrich keluarkan satu cara baru. Liquid gula O, which is sejenis spray yang kita boleh spray dalam minuman kita, so kita boleh dapat rasa manis tanpa bahaya yang gula biasa. So I like this idea. It's so simple to use. Kita just slide benda ni ke kanan macam tu, and then kita spray sekali je, cukup, because benda ni is really manis, sangat manis, and then kita boleh enjoy merata-rata. So very convenient. I like it. Kepada sesiapa yang nak cuba, cubalah.